Dua lagi pusat kuarantin dan rawatan COVID-19 dibuka di Kelantan menjadikan keseluruhan 13 PKRC. Pengarah PKRC Kelantan Dr. Muhammad Azman Yaakob berkata pembukaan dua PKRC berkenaan susulan peningkatan kes COVID-19 sehingga mencecah lebih 600 kes sehari. Katanya dua PKRC berkenaan ialah Sekolah Menengah Kebangsaan SMK Kampung Laut, Tumpat dan Dewan Jabatan Kebudayaan dan Kesenian Negara JKKN Tanjung Chat. Menurutnya pihaknya mengkhususkan PKRC berkenaan bagi menempatkan pesakit COVID-19 dari Kepulauan Tumpat termasuk Pulau Seratus, Teluk Renjuna dan Pulau Suri yang dikenakan Perintah Kawalan Pergerakan Diperketatkan PKPD. Beliau berkata demikian pada sidang media selepas melawat PKRC Dewan Jubli Perak Kota Baru pada Khamis. Di pekalan di Sekolah Kampung Laut tu pagi ni. Pagi ni kita dah buka dah. Kita dah mula buat operasi pada pagi ni. Takkan ni saya belum terima lagi data terkini ya. Dia akan tak update saya lagi. Dan selain daripada itu, kita juga akan mencari juga kawasan-kawasan.